Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, korang selamat pagi. Seperti biasa, hari ini saya aku bersama dengan 4G Caster. So dia jemput aku untuk main logic di Benut naik boat Syahari. Dia nak cerita pada hari ini. Syah. Abang Syah. Okey. Harry. Abang Harry, sokong. Abang Syahari. Makan. Mantap. 4G Caster. Hai, saya Nu. Ni paling nuk. Aish, jangan macam tu. Dan juga sistem kita mantap. Okay, apa pun, stay tune. Don't give up and never give up. Ciao. Kita dah sampai spot dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. First drop of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Makanlah sayang. Lama guys tak main logic. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil lah sayang. Mochi dah start lagi. Makan sayang, jangan malu-malu. Ambil sayang. Abang digit besar? Tak ada? Abang digit besar? Digit besar? Ada. Oh, tapi arus tu. 200 tak keluar. Abang nak pakai saya ke dia? Tak, saya okay. Banyak, 250 ke atas tu. Mantap bang. Okay, second drop of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Third drop of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Ya malu-malu. Ambil dah yang. Okey, dia dah ambil. Ambil. Okey, strike. Ya, yeah, mantap bosku. Okey. Yang kotor bosku. Bismillah. Okay guys, aku tak kumpau guys. Aku tak kumpau akhirnya. Alhamdulillah. Isau ke kumpau? Tak kumpau. Okay, mantap. Mantap. Gendam sekejap kan. Oh. Alamak, abang kita strike. Aduh. Aduh.
Lembut lah ya. Mantap bosku. Okey, dia samalah, samalah. Dia makan juga. Ada makan juga. Okey, mantap bosku. Mantap bosku. Mantap bosku. Ya, bantu belakang. Bantu belakang. Belakang tu besar. Wala mak. Weh. Handsome lah. Mantap guys. Ini king size. King size. King size guys. Aduh, tahu. Tahu. Tunggu sahut. Mana saya go? Ada yang ikut ke? Ada yang follow? Ada eh? Tunggu strike. Kipu kepala udang sini. Kipu depan tu, dekat kayu depan tu. Dekat kayu. Okey, mantap. Strike. Okey, sampah. Okey, ada ambil. Okey, ada ambil. Ada ambil. Tak jadi ambil je. Sampah. Sampah ambil, guys. Buat suspend ni. Sorry. Iklan. Ketam. Ui, limited. Limited catch. Oi, serius ah. Oi, itu Oji. Betul-betul boleh kat dia tambah terus. Nak. Mantap dai. Pang ketang ni. Guys, kita ada sahabat baru guys. Mantap. Jom. Aku nak tolong kau. Meh, sini. Sini. Takutlah. Aku nak selamat dengan kau. Sinilah aku nak selamat dengan kau. Jangan sepit aku. Okay, bye. Ada kacau. Okey. Okey, dah makan. Makan. Abang Ponzi Custer. Dan shoot. Oh, lama. Mantap. Oh, betul. Siapa dia makan balik? Oh, tiba-tiba. Okey, dia makan. Oh, dia makan. Oh, Abang Ponzi Custer lagi. Oh, anjing teruk lah dia orang ni. Mantap lah bosku.
Tengok bulu lagi juga ni. Belum enak ni. Rasa ni tak nak makan lah kepala udang. Oh, dah keluar. Dia keluar lagi. Oh, manis. Aku batik. Dia tak nak makan kuah ludang ah. Mungkin dia kat makan kuah ludang otak lembab ah. Buat pujuk dia sampai dia makan. Kan ni udang sedap ni, kuah ludang lembut. Manis juga. Makanlah sayang. Rekod, rekod. Mana? Ah, lupa sajalah kalau dah tak ikan. Waktu kecil. Yes. Oh, guys, mantap. Mantap, guys. Kena juga, guys. Okay. Okay, guys. Kena mantap, guys. Okay. Okay, kita dah. Okay, guys. Okay, mantap. Mantap, Haji. Mantap. Okay, guys. Nak pump dia naik je, dia tekan. Okay, guys. Don't give up. And never give up. Alhamdulillah. Alhamdulillah.